Assalamualaikum. Bertemu kembali di channel saya dalam mewarnai universiti kehidupan saya sekeluarga. Ini saya ada terperasan krom lip untuk bonet depan di Mac ni bergoyang. Kemungkinan patah kat dalam. Tengok semua dah goyang. Bila saya buka tengok, nampak gayanya chrome lip ni patah dekat hujung ni. Chrome lip ni dia ada 6 skru yang pegang dia dekat bonet depan. Dan yang hujung sekali ni patah. So saya akan tukar lah chrome lip ni yang baru. Lagipun benda ni duduk dekat bonet ni pun dah 6 tahun. Mungkin sebab hujan panas, benda ni pun bukan besi. Itu telah menyebabkan yang patah. Ini spare part baru yang saya beli. Dia ada lip baru dan satu set skru baru. Tapi asalnya saya mungkin akan guna skru yang asal lah kalau boleh guna. Kalau tak boleh guna mungkin terpaksa pakai skru ni juga. InsyaAllah nanti kita tengok yang skru yang asal. Ok, kita buka dulu skru lip lama ni. Spanner yang digunakan bersaiz 10mm. Ada 6 skru, 6 nut yang perlu dibuka. So kita bukalah satu-satu. Inilah bahagian yang patah tu. Bahagian pemegang skru yang patah kat sini. Ini skru dia yang patah. Sebelum pasang, kita cuci dulu depan ni bagi buang kotak-kotak pasir, habuk semua tu. Sebab benda ni pun jarang-jarang sekali nak buka cuci. Saya menggunakan kembali skru yang asal yang patah. Skru yang datang sekali dengan 4 ni nampaknya agak sukar digunakan sebab satu ininya panjang. Dan bila nak pasang agak sukar sebab washer ni dah tak melekat dekat skru ni. Berbanding dengan yang asal punya, dia lebih mudah untuk dipasang. Kemudian saya pasang balik lip ni. Cuma waktu skru tu kena berhati-hati, takut patah sebab material yang spare part ni yang dapat ni bukan besi yang krom. Dia macam plastik pun bukan. Dan asalnya kalau over force skru ni boleh menyebabkan ianya patah. Jadi semula-mula hand tight dulu, lepas tu baru ketatkan secara seadanya dengan spanner. Alhamdulillah selesai dah pasang. Inilah hasilnya selepas dipasang. Harap-harap ianya bertahan lama. Sehingga berjumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum.